他的比这硬知道哈呢。Good morning guys, welcome back to my channel. I'm my baby Nikali. It's Wednesday. Kwa, sana pa. Skunsa to gi tawri. Tuis dina mukcha tre ngarang jena mosam sang dana. Mosam je kahuk dra ba ko. A dege mandi jena mo ko ste holi de thaina. Ma tu ne khala ga skunje. Chalan dra ba chuti ne na do mo ri chuti tharam dre. A dara ma si Wednesday. Si dege muk school chal na ma tharam tawri. Tadi kun bo hamdoi dia kita exam ni dan tadi trampan trampan dia kita mui kita no thap ni apa, kui kita study lep, dan marak tak kerasalan dah, mana, tahu lagi mui portion level itu bila matu ni apa, dan mak kita anak apa kain, di sini pun ni apa lah ni, ing macam apa, halal kui tak tahu ni apa, dan sini nak lupa thasa anak apa, jadi mui tiffin plus, jadi mui thasa anak apa, mimi apa, caka. Yurum tengah ayam happy dek, yang ni na, ko. Then na after winter vacation, saya nampak kunci pergi lanu, hau dek ni ko. Hau dek yau dek. Mulut tu kah happy ura, ha? Cepat dah, cepat dah. Cepat dah, cepat dah pun. Yare, jam tuan. Sini, mak sini ya lah. Ada bubu tu. Isteri ni, jadi ni kalau bubu tu lah. Bubu mana lah? Yang ni he, mak show ni mana kerja? Ada ni sana, papa kita ada biru gigi. Abang wah, kuih apa itu dah? Sekarang kita abis kari pahu biru kita. How do you feel? Ha? Nanti dah cening bah, nama apa macam tening? Tena ningba tu kon pau berapa? Pau ya, bukak. Aduk ni apa? Bahaya ke? Mani puri kumba, nata ba? Atai di checking ke pisah loanu ko? Faham apa? Bahaya lomuk check tau luaran ni. Kau kau makai? Asangra? Cepat apa? Ada biru le na? Ayo, mau ini juga muk terbuk macam tu ba? Exam mah? Thari? Aduk iko? Kalau tu mengaya ke tu halal tu ni? Kau juga nih, cakap macam lawan nih. Kung tera, tak salap tu rein. Okay. Nung phone payah ko. Lalu terus kung tera tak sanggre. Tahu betul tak traffic jam yang mui nih. Cuma itu don bosku ni posing tu yok selera aku. As yang pelera ni, ini yang selera tu sumber selera kan. Panggai tanah aku. Ini panggil ni lagi yang tahu ni dia. Ini kerap pomi kerap tui ni aku. Straight tu aku ni. Ini truk sini soiran ni. Masuk ni kore cakap dah jeda apa. Mili cara mata mienge apa ko? Siapa yang terang? Tahu terang tak? Yang diok sila, mui di MP kisah dene apa tu kisah? Ken 40 tak sila? Apa? Turun dia. Sama tak?
ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯛꯏꯕ ꯁꯝ ꯍꯤꯌꯔ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯊꯍꯟꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯃꯩ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯤꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯨꯅ ꯐꯩꯑꯕꯀꯣ ꯇꯦꯟ ꯐꯣꯔꯇꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯨꯌꯦꯜꯞ ꯊ
Lora. Eh, dah tu nak sangsi. Muaran bro. Ha, iya. Ha. Ha, oh, tunggu aku ke tolong ya dia dah. Tu tu. Ini dia motor pasang nak. Ram, ram. Ya. Lah, cuba lah. Pasal tu lu yang tu lu macam mana? Masuk bagi leisin saya bagi. Lo. Aku tu lo. Lo. Tu lu sih bila? Ya bu ya tu ibu ni. Yang betul ni. Oh. Si nanan cian mana bego si ima ki water pump je. Ini jundi ki si peluk thada tu ni ye. Aduh ke, tau tu ni. Libra tu ke Michael tu ke pora, ke pipe tu sili. Oh. Pora ke pora ke. Hmm. Sesi ya. Mumbati Libra. Kata nama itu. Mai di sini pulak thada dunia hari mising dah. Oh, tu thada dunia. Mai cing dana apa? Thada dunia ini hari macam ni. Mai cing na. Hmm. Ia lebih tipu ni. Kemarin tu tu na ini macam tipu. Kerin lah tu na. Oh, dunia ini hari. Kita makan leh di sini. Kemarin kan lagi emerging kan jauh ini jangan kau ngau. Hari Mei tu boleh tolu point tu boh. Kang di makan leh kat tau tau tu boleh jalo. Kang di adun ni. Mana di pulak thada dunia ising ke? Adun tu. Nanti jumpa sih jumpa ising di pulak thada tu lah. Mei cing dana apa? Kita ada yang ke YouTube tu untuk hangun eh emerging tu. Mei cing dana apa? Pade. Hangun mana di sini? Kau tahu tak bagi, am kini semua motor lagi, mai yau ni, mai di plus minus pun, isin tahu tak ya? Di kantin macam ni. Si pulak, dosen bagi wah wah ni mah aja na, mai cing dana ba. Nampak lagi si dia ni syukuri, kau jadi sekarang amat dia. Amat apa ya macam api tua kau tak pergi, esit, abis siapa ya berani? Eh, yang ni tu dia tadi, jalan ni dia. Cari lagi tadi. Yani di. Hei, kau mana rabun ini? Tadi betul yang jira hana. Macam mana? Ni orang kena tahu dari ya lor. Hmm. Tada. Siapa? Kau ni ko, ada sama je. Hmm. Injil lagi. Siapa yang hafal lagi? Kesini, asyik kita dapat bel macam ini. Ya, dia ada. Yang dari itu, mana ni pulak tap pulak, tada duni hai sih kan? Kita hantar yang. Kalau tada diingat kamu, ingat kamu lagi. Ingat mana tuh kamu nak kau ni mana biasa? Customer kaya ke worry sana re? Re. Waterproof ni nak hire apa? Kau tu nak semua store aku sih nak kata pun hire. Ah, kau tu 1 year warranty confirm tu ada. Kau ni tu. Oh ya re? Hello. Nang ni ko? Pat aja. Ha. Cinta apa? Hah, aduh ni tu, ada kafe juga mana? Asalnya mesti water kenapa muda, aquarium muda, thamma ke sisi negara tu pot ni tu. Aduh bu yar eh? Aku ini, ayun layan tiap aku, ayun pilih layan apa nama? Ini saya kata mana budi, hanya pas semasa aku dah mena tu itu, confirm tak aja nama mugi, si customer kaya mugi card mugi yauri aku, si jemuk phone tu mana kah hangi neva. Aduh na, 1 year warranty, ah ini sih monu thadar agak sih jenaka tu port neva. Ya raba, kapau tu di?
kapu ini jadi kapu. Ngang sadi adu wan tara ga. Kapu. Pak, kan apa? Sing mesin dah hamra. Pitawali dah. Tungkra wapa maliko borazi di. Patra. Patra. Dengan saksa tau ke kau nunggang kita. Muruk, kai muruk saja na. Cija, sangkai tu nunggitu. Jis kun mana pura? Ha, nama nama yang tengah dah. Okay, hari ke? Kesan lagi. Heng lakar na, heng lakar tu, hang tu. Mungkin ke hari apa? Lawi. Ait telat lak tu, na hang tu. Lagi tu lah. Muruk sama le. Mai masam sih bu, mai masam sih bu, kena. Yang pak upi, asing kerja kerja berapa? Lepas saja, yang biru nuce, usaha sih. Pita diwal kini pita di depan phone boleh sendiri kok. Usaha sih ni, mana yang ngamuruk itu? Aduh nanti saya tahu ke, Maya. Aduh nanti ngasih blog di mata, terus senjara ke? Ini tujuh paling tahu ke di like to biru mu, share to biru, mana views to biru kan subscribe to biru mu. Sama sih video. So please be safe and be healthy. Bye bye, good night. Ciao.